Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia. Nampaknya semua orang bakal akan memulakan langkah yang drastik menjelang pilihan raya untuk 6 negeri di Malaysia. Ada yang sudah mula, ada yang baru mula, ada yang sudah lama mula, ada yang sekarang ini akan masuk gear 6. Wah. Dan ini pasti akan membuatkan satu pertarungan luar biasa dahsyat di alam maya. Okey, terbaru Laskar Cyber Kerajaan diarah masuk gear 6. Walawi, kita ada gear 5 saja, sekarang gear 6. Setiausaha Akbar Kanan kepada Perdana Menteri, yaitu Tunku Nasrul Tunku Abaidah, menyeru kumpulan Laskar Cyber Kerajaan Perpaduan supaya membantu menyampaikan serta memberi penerangan kepada masyarakat di ruang maya berhubung dasar Kerajaan Perpaduan yang diterajui oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nasib baiklah saya bukan laskar cyber. Jangan silap, saya bukan laskar cyber. Saya tak pernah jadi laskar cyber. Tapi laskar cyber akan masuk gear 6. Saya fikir Muhyiddin akan masuk gear 12. Tunku Hasrul berkata dia turut meminta Setiausaha Akbar SUA bagi setiap kementerian untuk menjalinkan kerjasama dengan kumpulan Laskar Cyber Kerajaan pimpinan Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Lokman Nur Adam. Katanya ia penting khususnya bagi menghadapi 6 pilihan raya negeri PRN yang akan diadakan tidak lama lagi. Katanya, pesan saya kepada mereka iaitu SUA ialah untuk lakukan engagement dengan Laskar Cyber ini dengan lebih berskala besar kerana kita akan menghadapi PRN di 6 negeri selepas ini, katanya. Tambahnya lagi, tak boleh dah gear low ini, kena gear 5, gear 6 untuk pastikan inisiatif Kerajaan Perpaduan dan untuk pastikan 6 negeri nanti kita mampu lakukan yang terbaik, katanya. Tambahnya lagi, saya menjemput abang dan kakak Laskar Cyber semua ini untuk sama-sama membantu kami, membantu saya dengan memberi pandangan, input kalian cukup bermakna, katanya. Ketika beliau berucap pada majlis silaturahim Laskar Cyber Kerajaan Perpaduan di Ibu Pejabat UMNO di Kuala Lumpur malam tadi. Hadir sama pada majlis tersebut adalah Setiausaha Politik Kanan kepada Perdana Menteri iaitu Shamsul Iskandar Mad Akin. Pertemuan ini kali pertama diadakan selepas Pakatan Harapan PH dan BN membentuk Kerajaan Perpaduan. Gabungan ini memberi tumpuan kepada Laskar Cyber dipercayai selepas melihat sokongan yang diperoleh Perikatan Nasional PN pada pilihan raya umum PRU 15 dalam usaha menarik sokongan pengundi dengan menggunakan media sosial. PN dilaporkan telah mengeluarkan perbelanjaan yang amat banyak untuk menguasai media sosial khususnya TikTok bagi menarik sokongan pengundi muda. Dalam pada itu, Shamsul berkata usaha untuk membentuk Kerajaan Perpaduan bukanlah mudah, apatah lagi bagi seteru politik yang telah bertelingkah sekian lama. Namun, katanya, demi kepimpinan negara, pemain-pemain politik ini sanggup bertolak ansur dan berjiwa besar dengan mengenepikan persekitaan dalam membentuk pentadbiran bersama. Menurut Shamsul lagi, Perdana Menteri mewujudkan Malaysia Madani bagi mengikat kerjasama yang terjalin serta mewujudkan kestabilan kepada negara. Tambahnya, kenapa ada gagasan ini? Kerana Perdana Menteri berharap gagasan ini dapat mengikat semua kumpulan yang bergabung di bawah Kerajaan Perpaduan, sebab bukan mudah untuk ada kaitan ini dengan rakyat. Dan rakyat akan tanya, tokoh politik akan tanya, kenapa kita bergabung? Sebab kita mahukan kestabilan, katanya lagi. Kali ini cabaran besar untuk Perikatan Nasional.
kali ini memang lawan di media sosial lah. Kita nampaklah nanti. Tanya Nadi, suara rakyat, bergembira di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Rupa-rupanya masih ada penangan atuk yang sudah tua, sudah 98 tahun tapi masih ada penangan. Yo, masih ada kuasa, masih ada kehebatan dia ni. Walaupun kalah teruk, memalukan, ditolak mentah-mentah sampai tak dapat deposit pun, tapi beliau nampaknya masih lagi berpengaruh. Wey, tiba-tiba, wah, benarkah perkara ini? Benarkah Dr. M kini dilantik Ketua Umum Perikatan Nasional? Tapi dalam kurungan, Ketua Umum dalam kurungan. MP PKR ucap tahniah Dr. M kini Ketua Umum dalam kurungan, Ketua Umum Perikatan Nasional. Saya fikir ini satu jenis sindiran. Ini bukan, ini sindiran dia, Ahli Parlimen Petaling Jaya, yaitu Lee Chian Chung, dengan sinisnya mengucapkan tahniah kepada bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berhubung kepimpinannya dalam kurungan begitu, kepimpinannya dalam Perikatan Nasional. Hui, tiba-tiba Perikatan Nasional terima Mahathir kah? Katanya dengan sinis sekali, tahniah kepada Mahathir kerana beliau telah pun menjadi Ketua Umum kepada Perikatan Nasional. Wah, jadi Muhyiddin nak letak mana? Muhyiddin nak letak mana ni? Presiden PAS Abdul Hadi Awang telah menandatangani proklamasi orang Melayu bersama Mahathir. Kini Faizal, iaitu Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu, sebagai pemimpin kanan bersatu pula mendukung kenyataan beliau. Walau eh, jelas bahawa pengaruh PAS dan Bersatu dilihat makin merosot sehingga mereka perlu pula bergantung kepada kekuatan Mahathir, katanya dalam satu kenyataan pada hari ini. Saya pun heran, macam mana Tun Mahathir boleh membantu mereka ini? Sedangkan Mahathir pertama ada tua, kedua dari tola, ketiga tak ada parti pun dia sekarang yang dia betul-betul cukup berkuasa. Cuma saja dia tiba-tiba bersama dengan satu pakatan yang baru. Selepas beliau keluar daripada GDA, lepas tu keluar pula daripada Pejuang. Sekarang apa pula yang jadi? Tapi ini satu sindiran pedas. Jelas bahawa pengaruh PAS dan Bersatu dilihat makin merosot sehingga perlu bergantung kepada kekuatan Mahathir, kata MP daripada PKR itu. Pemimpin PKR itu turut mengulas tindakan beberapa pemimpin PAS yang telah menandatangani proklamasi orang Melayu yang digerakkan oleh Mahathir. Mahathir dan Anwar kini kembali bertelagah lagi berhubung dakwaan isu aset, walaupun saman telah dikemukakan masih belum selesai di mahkamah. Mahathir meminta Anwar mengisytiharkan hartanya ketika berkhidmat sebagai timbalan Perdana Menteri dari 1993 sehingga 1998 dengan mendakwa Anwar adalah antara pemimpin terdahulu yang dituduh kronisme. Panas. Gesaan itu dilontarkan selepas Anwar mengulangi gesaannya kepada Mahathir supaya beliau mendedahkan beberapa kekayaan, berapa kekayaan kroni ahli keluarga dan keluarganya yang kini menjadi subjek saman fitnah RM150 juta oleh bekas pengerusi Bersatu itu. Terdahulu pada hari ini, Ahmad Faizal memberitahu Ustaz bahawa GTA tidak mungkin dapat bertahan secara sendirian. Katanya Mahathir mungkin berpengaruh, tetapi gabungan itu tidak seperti Perikatan Nasional. Dengan jumlah parti Melayu sekarang, adalah lumrah pengundi Melayu menuntut satu kuasa yang menyatukan semua parti Melayu, katanya. Tambahnya lagi, GTA adalah seperti cawan kecil. Alamak, kesiannya GTA. Seperti cawan kecil, anda tidak boleh menuangkan segala-galanya daripada cawan besar ke dalam cawan kecil, katanya. Sebelum meminta GTA menyokong PN tanpa syarat. Katanya Bersatu komited untuk menegakkan hak orang Melayu dan Islam serta untuk semua kaum dan agama di Malaysia. Memandangkan GTA seolah-olah memperjuangkan cita-cita yang sama, maka kami mengalu-alukan GTA untuk memberi sokongan kepada kami untuk menyingkirkan mereka yang telah mempermainkan pengundi Melayu pada pilihan raya umum yang lalu, kata beliau dalam kenyataan tersebut. Wow, hebat ini artikel. Ha, Tun Mahathir ke
kembali berkuasa. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.